Dimulakan dengan sesi penyerahan surat lantikan profesor kepada yang berusaha Profesor Dr Muhammad Rozaimi bin Ramli daripada Fakulti Sains Kemanusiaan. Terima kasih kepada Dekan Fakulti Sains Kemanusiaan dan Profesor Muhammad Rozaimi bin Ramli. Seterusnya dijemput para keluarga untuk uh, mengambil gambar kenang-kenangan. Dipersilakan. Terima kasih sekali lagi kepada Dekan Fakulti Sains Kemanusiaan dan Profesor Muhammad Rozaimi bin Ramli. Hadirin sekalian, kini majlis mempersilakan yang berusaha Profesor Madya Teknologis Dr. Nur Kalsum binti Muhammad Isa, Dekan Fakulti Sains Kemanusiaan untuk menyampaikan ucapan pengenalan Profesor. Majlis mempersilakan. Profesor Dr Muhammad Rozaini bin Ramli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh izinkan saya memperkenalkan seorang ilmuwan yang cukup disegani, Profesor Dr. Muhammad Rozaimi bin Ramli, seorang ahli akademik dan pentadbir pendidikan tinggi yang aktif dalam bidang pengajian hadis serta pemikiran Islam kontemporari. Beliau kini menjawat jawatan sebagai Rektor Universiti Islam Tuanku Syed Sirajuddin, Uni Siraj, Perlis. Berasal dari negeri Perak, Profesor Dr. Rozaimi dikenali sebagai seorang ilmuwan yang komited terhadap pembangunan ilmu berasaskan hadis, pengurusan institusi pendidikan Islam serta penerapan nilai-nilai Islam dalam kehidupan moden. Perjalanan akademik beliau bermula di Sekolah Kebangsaan Tasik dan Sekolah Menengah Izuddin Syah di Ipoh sehingga ke peringkat SPM pada tahun 2000. Pada tahun 2001, beliau melanjutkan pelajaran ke Jordan dan memperoleh ijazah dalam bidang syariah di Muqtah University of Jordan. Seterusnya, beliau menyambung pengajian di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dalam bidang sarjana hadis sebelum meneruskan pengajian Dr. Falsafah di University of Jordan pada tahun 2011 di bawah tajayaan UPSI dan menamatkan pengajarnya pada Disember 2014. Profesor Dr Rozaini memulakan kerjaya akademik di Universiti Pendidikan Sultan Idris sebagai pensyarah kanan. Beliau juga pernah dilantik sebagai Ketua Jabatan Pengajian Islam pada 1 November 2019 hingga 31 Januari 2022. Sepanjang tempoh perkhidmatan, beliau aktif dalam bidang pengajaran penyelidikan dan penulisan ilmiah. Beliau juga sering dijemput sebagai penceramah dan panel forum dalam pelbagai program berkaitan hadis dan pemikiran Islam. Pada tahun 2023, Profesor Dr. Rozaimi diberi kepercayaan untuk menerajui Kolej Universiti Islam Perlis (KUIP) dan dilantik sebagai rektor. Di bawah kepimpinan beliau, institusi tersebut berjaya dinaik taraf menjadi Universiti Islam Tuanku Syed Sirajuddin Uni Siraj di mana ianya merupakan satu pencapaian yang amat membanggakan. Dalam bidang penulisan, Profesor Dr. Rozaimi telah menghasilkan pelbagai karya ilmiah dan popular termasuk kaedah memahami hadis Nabi SAW, sunnah yang sering diabaikan dan menjawab salah faham terhadap hadis. Bersedia menghadapi mati, solat, mudah lagi sunnah, ummahat al-mu'minin mengenali para isteri Rasulullah dan metodologi memahami hadis, buku yang memenangi anugerah buku negara pada tahun 2021 dan telah terjual sebanyak 8,000 naskah terbitan UPSI. Selain karya berbentuk buku, beliau turut menulis artikel akademik dan kertas ilmiah dalam Geneva Index serta penerbitan antarabangsa yang menumpukan kepada metodologi pemahaman hadis dan cabaran pemikiran semasa umat Islam. Sumbangan Profesor Dr. Uzaimi turut melangkaui sempadan negara. Beliau telah membentangkan kertas kerja di peringkat antarabangsa. Antaranya di International Conference on Islamic Studies di Indonesia, International Conference on Dakwah and Contemporary Issues di Malaysia dan Seminar Hadith Studies di Arab Saudi. Fokus pembentangan beliau merangkumi isu-isu metodologi hadis, kefahaman sunnah dalam konteks moden serta integrasi ilmu Islam dalam pendidikan contemporary. Dalam bidang penyelidikan pula Profesor Dr Rosaimi telah mengetuai pelbagai projek seperti pendigi, pendigitalan rujukan hadis Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim, penterjemahan Sahih Muslim Al-Kutub as sitah semak sebelum sebar fasa 2 dan muktasar silsilah al-ahadis al-daifah wal wa' al-maudhu'ah secara keseluruhannya beliau telah menjana sebanyak 1.67 juta ringgit dalam bentuk dana penyelidikan dan penjanaan kewangan akademik termasuk projek pembangunan laman web dan aplikasi digital hadis di bawah platform semakhadis.com. Selain peranan akademik, Profesor Dr. Rozaimi juga merupakan ahli jawatan kuasa fatwa negeri Perlis sejak tahun 2015 dan sering menjadi penasihat akademik kepada pelbagai institusi, institusi serta agensi swasta. Beliau turut dikenali ramai melalui penampilan di media sosial seperti TV1, TV3, Astro Oasis, TV Al Hijrah serta stesen radio seperti bernama Radio dan Zayan FM. Profesor Dr. Zaimi juga sering diundang sebagai penceramah dan panel forum ilmiah dalam isu-isu berkaitan hadis dan metodologi pengajian Islam di peringkat kebangsaan serta antarabangsa. Antara penghargaan dan pengiktirafan yang pernah diterima oleh beliau termasuk Darjah Alimakota Perlis pada tahun 2025. Anugerah akademik Anugerah Akademia Bitara Akira UPSI pada tahun 2020 dan Anugerah Perkhidmatan Cemerlang UPSI pada tahun 2017. Selain itu, Profesor Dr. Raimi juga pernah diberi pengiktirafan sebagai pengiring diraja kepada Sultan, Fah Sultan Pahang sempena sambutan ulang tahun ke-82 Duli Yang Maha Mulia Tuanku Raja Perlis serta pengiring diraja kepada duli yang teramat mulia tuanku Said Faizuddin Putra Jamalulail semasa ibadah haji pada tahun 2024. Profesor Dr Rozaimi merupakan contoh ilmuan Islam yang bukan sahaja tinggi ilmunya tetapi juga berjiwa berkepimpinan dan berperanan besar dalam memperkasa pendidikan Islam khususnya di negara ini. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Dekan Fakulti Sains Kemanusiaan atas pengenalan itu tadi. Kini majlis menjemput yang berusaha Profesor Dr. Muhammad Rozaimi bin Ramli, Profesor daripada Fakulti Sains Kemanusiaan untuk menyampaikan ucapan bidang Profesor. مجلس مبرسيلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك الله يعني له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد يا بر bahagia محمد امين بن محمد Naib Chancellor Universiti Pendidikan Sultan Idris. Yang berusaha Prof. Dr. Suriani binti Abu Bakar, Timbalan Naib Chancellor Pendidikan dan Inovasi. Yang berusaha Encik Helmi Zaifura bin Abdul Rahman, Pendaftar Universiti Pendidikan Sultan Idris, Ahli-ahli jawatankuasa kuasa pengurusan utama universiti. Yang berusaha Profesor Profesor Dr. Talib Abdul Talib bin Muhammad Hashim, profesor yang merupakan sama-sama diraihkan pada hari ini. Profesor Dr. Muhammad Nizam bin Nasrifan, dekan saya, dekan Fakulti Sains Kemanusiaan, Dr. Umikal Profesor Madia Dr. Umikal Sum dan semua yang hadir, sahabat-sahabat, rakan-rakan, hadirin hadirat mukminin dan mukminat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, alladhi bi ni'matihi segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang dengan nikmatnya maka sempurnalah segala kebaikan demikianlah yang diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila menerima sesuatu yang baik dan uh, sekalung penghargaan saya dan ucapan terima kasih saya kepada keluarga saya kepada mak saya kepada ayah saya Ramli bin Mat dan juga Puan Hamidah binti Muhammad yang mana mereka ini sentiasa susah hati untuk saya kerana banyak pandangan-pandangan saya yang mungkin agak sedikit menjentik akal-akal manusia tapi Alhamdulillah mereka tetap memberi kepercayaan kepada saya. Saya teringat masa kecil-kecil kami ni orang kampung duduk dekat Setinggan. Waktu kecil-kecil mak akan bawa kain ambil cuci, ambil upah cuci baju orang dan dia pesan pada saya kena belajar. Kita tak ada apa. Kita kena ubah nasib kita. Kami pernah dihalau daripada setinggan. Hanya disebabkan oleh kerana masalah kecil. Dihalau oleh jiran-jiran. Tapi Alhamdulillah, Allah Azza wa Jalla itu tidak pernah mengabaikan doa-doa orang yang dizalimi. Dan saya kira inilah sedikit yang saya dapat berikan kepada mak ayah saya. Yang saya tahu, ayah saya juga pagi kerja kilang, petang meniaga pasar malam. Malam balik daripada pasar malam dia buat rumah untuk kami tinggal dan saya pun saya tengok ayah saya dah uzur kerana mungkin waktu muda-muda dulu banyak dah tenaga habis untuk kami pada isteri saya yang banyak berkorban saya nak bagi tahu juga kepada Datuk. Datuk selalu pesan kat saya. Kau jangan buat hal kat Perlis. Biasa yang buat hal ni orang yang tak duduk di Perlis tu. <laughs> Sebab Perlis ni kalau kami pergi mana-mana orang, orang kenal. Sebab Perlis tak besar. <laughs> Isteri saya banyak mendahulukan saya dalam banyak perkara. Sanggup ikut saya. Hilang sineriti dalam jawatan kawan-kawan lain dah naik pangkat. Tapi dia tak dapat naik pangkat sebab dia ikut saya pergi Jordan. Untuk menyambung pengajian dalam bidang hadis. Banyak juga kadang-kadang kata-kata dia yang saya minta diulang balik. Sebab saya tak fokus. Kerana banyak benda yang saya fikir. Banyak benda yang saya nak tulis. Banyak benda yang saya nak bertarung untuk mempertahankan apa yang saya rasa benar. Dan terima kasih banyak. Kerana kalau merajuk pun tak lama. Terima kasih banyak. Pada anak-anak, pada kakak Usna, Abang Muaz, Abang Abu Baida, Kak Cik, Zakyat apa ni, Asmat Nabiha, dan ada yang kecil saya tinggal, saya tak boleh bawa sebab dia agak aktif sikit. Abdullah Zubair, saya ada lima orang anak. Yang mana kalau tanya <coughs> kepada anak-anak saya, duduk di mana yang seronok? Mereka tetap mengatakan duduk di Tanjung Malin. Bila saya tanya lagi kenapa duk tanya malam seronok. dia kata Sebab tanya malam ayah ada Di Perlis saya selalu tak ada Kan Tuan-tuan dan perempuan Itulah perjuangan dalam hidup Saya pergi ke Perlis Bukan untuk Kepentingan diri Tetapi hanya sekadar untuk membantu sekadar untuk memberikan sedikit sumbangan selagi mana saya diperlu sumbangan saya diperlukan hadirin mukminin yang rahmati oleh Allah taala sekalian inilah profil saya yang tak seberapa saya tahu ramai lagi yang lebih hebat daripada saya tapi saya ingin bercerita sebua sedikit berkenaan tentang apa yang telah saya buat sebagai seorang akademia ataupun ahli akademik dan saya banyak terima kasih kepada Dato Amin yang banyak memberikan semangat kepada saya. Walaupun saya tahu ramai orang kontak Dato Amin, komplain pasal saya. Dia kata Rora ni macam-macam cerita. Kan? Tapi Dato Amin sentiasa beri semangat. Dia kata tak apa, you go on. Selagi mana bidang you, you go on. Jangan masuk bidang orang lain je. Jangan buat hal yang bukan-bukannya. bukan, -bukan Jangan buat isu disiplin sudah. Kan? Uh, Prof profesor juga banyak memberikan nasihat, memberikan panduan sebab saya banyak juga geran alhamdulillah 1.67 juta di UPSI. Sepanjang saya menjadi pensyarah di Universiti Pendidikan Sultan Idris ni dan banyak memberikan nasihat kepada saya dan satu benda yang saya tak percaya buku. Ini sebenarnya idea Prof Su. Datang ke fakulti, dia minta saya untuk terbit buku dengan UPSI. Saya kata boleh berlakunya PKP, saya tulis buku. Saya tulis buku dalam masa lebih kurang dalam 3-4 bulan. Saya terbitkan buku dengan UPSI. Tajuk dia metodologi memahami hadis ada 9 bab. Buku yang sangat berat untuk orang awam. Tapi Alhamdulillah buku tu mencecah 8,000 naskah terjual di di Malaysia ini dan juga di Indonesia. Alhamdulillah. Zaykumullahu khairan. Dan inilah next. Tengok next slide. Ha, ini sebahagian ini keluarga saya. Adik saya saya lupa sebut. Kan? Adik saya yang jangan, jangan sedih, saya saya selalu ingat dia tapi kadang-kadang saya tak sebut. Dia selalu tugas dia dulu gosok baju untuk saya. Sebab saya seorang je anak lelaki. Jadi di antara kelebihan menjadi anak lelaki, gosok baju tu tak perlu sebab kakak ada, kalau tak ada kakak, adik perempuan. Dan sampai sekarang saya tak pandai gosok baju sendiri. Ha, itu sekarang ni isteri saya yang ambil alihlah tugas tu. Baik, kemudian ini keluarga besar saya. Keluarga bukanlah keluarga besar pun, keluarga kecil kami ada tujuh orang. yang kecil atas riba tu dia tak dapat nak hadir hari ni, dia kan salam pada semua. <laughs> Baik. Kemudian inilah jalan hidup saya bermula daripada tahun 90 sehingga 95. Saya habis UPSR di Sekolah Kebangsaan Tasik Ipoh. Kemudian saya sambung SPM 96 hingga 2000. Ijazah Sarjana Muda 2001 sehingga 2006 di Muktah Jordan. Uh, universiti, kemudian sarjana di UIA 2008-2010 dan akhirnya saya menghabiskan pengajian formal saya di University of Jordan pada tahun 2011 hingga 2015. Uh, 2015. Alhamdulillah. Yang mana kesemua pengajian ini boleh saya katakan daripada sarjana muda, saya mendapat beasiswa daripada Kerajaan Negeri Perak, sarjana beasiswa daripada UPSI dan juga PhD juga beasiswa daripada UPSI. Dan saya banyak terima kasih kepada um, ketua jabatan pengajian Islam pada ketika itu Dr. Misnan, saya tak tahu dia tengok ke tidak, dia, beliau dah pencin daripada UPSI ini, beliau lah yang menerima saya. Sehingga dia kata, saya masuk sebagai pelajar di UPSI. Sebagai pelajar diploma pendidikan lepasan ijazah untuk menjadi pensyarah di Politeknik. Dia tengok sijil saya dan dia kata, awak ni kalau jadi cikgu, awak rugilah. Awak masuk sebagai tutor. Kita tajar pergi master. Kita tajar pergi PhD. Saya pun tengok dia, saya kata, eh, Betul ke doktor? Masa tu ustaz lah dia belum habis PhD lagi. Saya kata betul ke ustaz? Dia kata betul. jadi saya pun berhenti daripada diploma. Saya masuk sebagai tutor. Senior-senior yang regging kami waktu minggu orientasi telah menjadi student saya balik. Saya masuk, saya dalam bidang syariah. Di, di, di masa degree fokus saya fokus saya pada muamalat tapi bila masuk ke fakulti sains kemanusiaan jabatan pengajian Islam diberitahu pada saya, Ruzaimi, you kena tukar bidang. You tak boleh bidang syariah. Syariah kita dah ramai. Kita ada Ustaz Anha, kita ada Ustaz Makno, kita ada Dr. Zanariah, kita ada Ustaz Akramin. Kita ramai. Saya kata, saya nak sambung bidang apa? You carilah bidang selain daripada bidang syariah. Saya kata saya nak saya balik saya saya istikharah. Saya kata saya nak sambung bidang hadis. Dia pula tengok saya. Betul nak sambung bidang hadis ni. Saya kata saya cubalah ustaz. Ustaz tak bagi saya bidang syariah. Jadi alhamdulillah bidang hadis saya kira memberikan kebaikan banyak kepada saya dan Allah Ta'ala memberikan rahmat apabila saya masuk dalam bidang ini kerana bidang ni tak ramai orang. Jadi apa yang saya buat, orang nampak Alhamdulillah. Kalau bidang syariah tu mungkin ramai. Jadi apabila saya masuk dalam bidang akademia, saya melihat apabila ilmu hadis ini, kita berbicara tentang ilmu hadis, kita boleh pergi pada next slide. Terus, terus, lagi. Lagi. Ah, ini rakan strategik, sorry. Ini rakan strategik yang banyak memberikan sumbangan kepada Universiti Pendidikan Sultan Idris dan juga pada Siraj Seterusnya. Lagi. Okey. Ilmu hadis dan realiti pasca moden. Sedikit, ah, Datuk. Sikit. Datuk kata jangan panjang-panjang. Ilmu hadis dan realiti pasca moden menyuluh kebenaran di celah kebanjiran maklumat. Ketika mana orang berbicara tentang teknologi maklumat, teknologi komunikasi, AI, hari ini orang bercerita tentang bagaimana nak dapatkan maklumat. Bukan hanya sekadar maklumat yang raw, tetapi maklumat yang telah dianalisis. Hari ini, pensyarah-pensyarah bercerita tentang bagaimana kita nak overcome masalah pelajar-pelajar yang terus tanya cik JPT untuk selesaikan assignment. Kita bukan berada pada zaman sukar untuk mencari maklumat. Kita berada pada zaman bagaimana untuk menyaring maklumat? Bagaimana untuk menilai keabsahan maklumat? Inilah peranan ilmu hadis yang daripada dulu sehingga sekarang berperanan dan berpotensi memberikan maklumat yang tepat dan jitu kepada kita sehingga agama Islam itu terpelihara sehinggalah ke hari ini. Seperti mana yang disebutkan oleh Sufyan al-Thawri, seorang tokoh besar dalam hadis, dia mengatakan, Al-Malaikah hurrasul sama wa ahlul hadis hurrasul ard. Dia mengatakan, Malaikat itu adalah penjaga wahyu di langit. Menjaga Quran di loh mahfuz. Tetapi ahlul hadis, ulama-ulama hadis, menjaga wahyu di bumi yaitu menjaga kalam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Azza wa Jalla berfirman dalam Al-Quran, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna ta shay'a wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah." Allah Azza wa Jalla keluarkan kamu daripada perut ibu kamu dalam keadaan kamu tidak mengetahui satu apa pun. Lalu dia menjadikan kamu itu pendengaran untuk kamu. Dia jadikan kepada kamu itu penglihatan dan dia jadikan kepada kamu jiwa supaya kamu bersyukur. Ayat ini memberitahu pada kita manusia tidak mungkin dapat ilmu melainkan dengan tiga cara, tiga cara ini. Mata, telinga dan jiwa. Itulah proses pembelajaran. Dan apabila kita berbicara tentang maklumat, hari ini chat JPT ini dia bukan hidup. Kita tak tahu maklumat yang diberi itu betul ke tak betul. Saya pernah tanya chat GPT tentang fatwa negeri perleh. Nak test. Jawapan tersusun tapi salah. Betul-betul yakin dan confident dia. Jadi keabsahan maklumat itu sangat penting. Jadi ilmu hadis. Next slide. Naik lagi. Next. Okay. Lagi. Inilah yang ditawarkan oleh ilmu hadis. Dan insyaAllah ini saya akan huraikan dalam syarahan yang akan datang. Secara spesifik. Kita tak cukup masa. Inilah penilaian yang diberikan oleh ilmu hadis yang berguna pada zaman pasca moden yang pertama penilaian yang logik, yang kedua penilaian yang holistik, yang ketiga penilaian adil dan saksama, yang keempat tidak apologetik dan yang kelima bersifat contemporary. Inilah ilmu hadis yang boleh digunakan untuk menyaring maklumat, menilai keabsahan maklumat di zaman ini, di zaman AI, di zaman di mana orang dah mula pening mana satu yang betul dan tak betul. Bila kita sebut penilaian logik maka kita perlu cari sumber yang benar sebelum nak nilai isi kandungan cerita nilai dulu siapakah yang membawa cerita apabila kita berbicara tentang penilaian holistik tidak hanya melihat kepada pembawa berita jika pembawa berita benar tak semestinya berita yang dibawa itu betul maka penilaian kepada teks juga diperlukan dan ada neraca-neraca neraca yang telah digariskan oleh ulama-ulama hadis yang ketiga penilaian adil dan saksama Ulama hadis tidak bias. Ada perawi syiah dalam kitab-kitab hadis yang mereka tidak tolak secara mutlak. Mereka mengatakan seperti mana yang disebut oleh Ali bin al Madini, jika ditolak riwayat-riwayat syiah, riwayat-riwayat orang Basrah kerana Qadariyah ataupun riwayat-riwayat orang Kufah kerana syiah, maka la kharibatil kutub akan rosaklah kitab-kitab hadis. Kita terima riwayat-riwayat mereka selagi mana mereka jujur. Dan tidak apologetik. Perawi-perawi yang baik, perawi-perawi yang terkenal seperti Imam Malik. Jika mereka buat silap, kita tidak pernah mengatakan mereka benar. Mereka silap. Ulama hadis pernah mengkritik riwayat sahabat. Walaupun tak banyak, tapi apabila terbukti mereka melakukan silapan, kita kata mereka silap. Bukan kita kata, bukan saya kata. Saya kira orang salah salah kuat pula, bukan saya kata. Ulama-ulama hadis. Dan bersifat contemporary. Tafsiran hadis, diperlu, tafsiran hadis perlu segar. Tafsiran hadis juga perlu seiring dengan penemuan saintifik. Dan ada hadis-hadis yang daif. Daif ringan dinaik taraf menjadi hadis, -hadis yang diterima. Hadis Hasan Lirairi. Hanya semata-mata kerana ia selari dengan pembuktian saintifik. Inilah yang ditawarkan oleh muhadis. Apabila kita berada di zaman kebanjiran maklumat dan insya Allah saya akan huraikan dengan terperinci apabila sampai pada waktunya. Terima kasih banyak pada semua. Terima kasih banyak pada kawan-kawan, pada ahli fakulti, pada warga UPSI. InsyaAllah kita bertemu lagi di lain masa. Saya mohon maaf jika tersalah kata tersilap bahasa. Aku lukau lihada wa astaghfirullahaladzim liwalakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.